Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Se episod lagi bersama dengan saya dan juga Ustaz Dato Badli Badlishah Dalam tafsir Mimpi Bukan Sekadar Mainan Tidur Ustaz, kalau pakar tanah bumi kita panggil geologi Ustaz Kalau pakar angkasa lepas Pakar satellite ni semua kita panggil astrologi. Maksud ha. saya lah tu. Astro ha, sebab astro. saya kerja astro. Ha. <laughs> ha. tapi kalau pakar mimpi pula Ustaz, gelarannya adalah Onirologi. <laughs> oh. sekali lagi, nama namanya Ustaz, Onirologi. Ha, Onirologi. Onirologi. Ha. sebab kita ada pakar <laughs> mimpi kita, Ustaz Badlishah Shah bersama dengan kita. Okey yeah. Ustaz. Ya. Yeah. Macam yang ustaz katakan di awal-awal episod kita dulu, uh -uh. ada tiga jenis mimpi. Yeah. Satu mimpi yang datang daripada Allah, satu yang mimpi datang daripada syaitan yang rajim uh -uh. dan satu mimpi daripada perangai kita sendiri, ustaz. Ya. Yeah. Ha, tapi untuk episod kita yang ini ustaz, yeah. kita nak bercerita tentang mimpi didatangi orang yang telah pun meninggal, orang hmm. yang dah pun mati, ustaz. Uh -uh. Ha, ada tak dalam kategori ini, ustaz? Ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Apa khabar semua sihat? Hmm. Alhamdulillah. Moga terus berjaya di dalam mimpi dan mengejar mimpi, dan mimpi mengejar masing mimpi masing-masing insya-Allah. Kita bila nak cerita tentang mimpi barang perlu diingat. Walaupun program kita ni tafsir mimpi sudah pasti banyak uh, persepsi di kalangan para penonton. Kita ni bukan rancangan ramalan. Hmm. Tak. Kan. Bukan Nujum Pak belalang. Bukan. Dia tafsir mimpi ni macam kita mentafsir cuaca. Yes. Ha. Ah. Macam mana kita tahu hari nak hujan? Pengalaman kita. Yes. Daripada kecil Daripada lagi kecil, kita tengok gelap hujan. Gelap, tapi hujan. tak mesti. Ha, ah, tak men mesti. Mendung tak bererti hujan. Ha, ah, ah. tinggal tu. Yeah, kan. <laughs> Jadinya gelap tak bererti hujan, tapi ah. umumnya hujan. Hujan. Sebab ah. sama juga tafsir mimpi. Ah. Kadang kita cakap gini gini, eh Ustaz, saya mimpi tu tak ada jadi gitu. Dia tafsir ni tidak ada satu yang absolut. Sebab itu kita betul. tak setuju kalau ada orang buat kamus mimpi. Tidak ada. Tak ada. No such thing. Ah itu oh, dia. Dia berpandukan siapa diri kita ni ah dengan walaupun mimpi tu sama tapi kita kena berjumpa dengan yang pakar lah. Kita kena bagi tahu background kita ni siapa. Ya, tapi betul. mimpi jumpa anjing tu tadi apa halnya ustaz? Tak, kalau macam orang tu... Maksud maksudnya sleeper hilang ke <laughs> kalau orang tu dia makan gaji, ha. itu tanda dia punya tempat dia makan gaji, ada benda tak elok nak masuk. Ha. Ada benda tak, ha. mimpi tak elok. Mimpi jumpa anjing ni? Ha, mimpi ha. ada. Maknanya anjing ni benda yang najis. Najis. Dia nak masuk ke satu tempat, orang akan tak suka. Betul. Jadi kalau dia makan gaji, kebiasaannya itu tanda ada benda tak elok ada nak masuk. Itu, ada hal lah tu, ada hal lah tu. Kalau itu. dia orang meniaga pula, ha. Ha. maknanya ada gangguan untuk dia nak meniaga nanti. Itu dia. Ada gangguan. Macam anjing ha. suka. Minta-minta, mengecek-mengecek minta, ha. itu ini. Akan ada yang minta-minta. Okay. Tapi kalau dia ni orang buat ladang sawah. Buat ladang sawah. Peladang ha, bela, lah peladang. Bela, lombu. bela lembu. Ha, lembu je uh, tunjuk kat saya Ustaz. Dia buat padi macam-macam. Mimpi anjing. Itu bagus. Oh itu bagus Sebab pula. Sebab sifat. Kita buat kebun apa semua dia Yang menjaga. mengawal Menjaga Dia menjaga Jadi makna perniagaan Dia punya ladang ni tu InsyaAllah menjadi eh, InsyaAllah ah, Jadi Aa. dia beza-beza Dia beza Tak Aa. boleh kita kata Anjing mesti gini Aa. Ni mesti kahwin maknanya mesti mati Maknanya Aa. Kalau kita pernah ada pengalaman Mimpi anjing Dan ada benda jadi Kita tak boleh Tak boleh kata Orang ni pun mimpi anjing Benda tu akan jadi Aa, Benda tak, yang sama Tak sama. sama, dekat tak, dia. sama. Dia tak, tak boleh sama. Lain orang Lain mimpi Aa. Aa, Itu dia Tapi tajuk kita Ustaz Untuk episod ni yeah. Mimpi ee uh, didatangi orang yang telah pun meninggal. Sebelum kita ke cerita uh, yang lebih lanjut tentang topik ini ustaz, ha. kita nak tengok lakonan semula ni ustaz. Oh, dia okay. ni mimpi ada orang yang dah meninggal datang jumpa dia ustaz. Mari kita saksikan. Baik. benda penting nak cakap dengan abang. Ha. Raya tahun lepas, Mila pinjam selendang Kak Nur. No. Tapi itulah Mila lupa nak pulangkan. Nanti abang tolong pulangkan boleh? Selendang yang mana satu Mila? Ada yang warna merah bunga-bunga tu, ada dalam almari. Abang tolong ya, bang. Mila pergi dulu, bang. Eh. Mila pergi dulu. Eh, Mila. Tunggu Mila, tunggu. Mila. Mila. tu dia Ustaz. Boleh oh. berborak pula. Macam Ismail Ulam Raja. Macam Ismail Ulam Raja lah cerita <laughs> Pakistan, dia Ustaz. Pakistan, Afghanistan, tempat ha. hebat betul lah. Dia didatangi oleh arwah Wah. istrinya, isterinya. Boleh berborak pula. <laughs> Jadi soalan dia Ustaz. Ha. Boleh ke kita ni berinteraksi dengan orang yang telah pun pergi? Ya. Adakah ini satu orang kata uh, apa ni? Uh, kedatangan yang betul hmm. ataupun hanya mainan syaitan. Jemaah syaitan, Ustaz. Alright? Yeah. Kita nak okay. dengar jawapan Ustaz. Jadi jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini. Tafsir mimpi bukan sekadar mimpi tidur. <laughs> Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, selamat kembali ke tafsir mimpi bukan sekadar mainan tidur. Ah ustaz, sebenarnya ustaz boleh ke? Boleh ke mm. kita ni berinteraksi interaktif mm. dengan orang yang telah pun pergi yang sedang berada di alam Barzah? Mm. Ah betul ke ada pernah kejadian ni berlaku ustaz? Baik, terima kasih. Mm. Ini satu soalan yang saya kira begitu terkenal di kalangan masyarakat. Saya percaya para uh, penonton, penonton di sini pun ada yang pernah bermimpi hmm. berjumpa dengan orang-orang yang dah pun kembali ke rahmatullah hmm. arwah ayah, arwah mak, adik-beradik, hmm. atuk kita Betul. nampak dia di tempat yang begitu cantik, atas bukit, tepi pantai, ha. nampak di kedai, borak-borak macam-macam keadaanlah kita nampak. Ha. Tapi jarang orang yang jumpa orang meninggal itu dalam keadaan tulang belulang. Itu jarang. Walaupun Aa. kita tahu arwah-arwah dah -arwah <laughs> meninggal dalam kubur, semua dah jadi tulang. Betul? Tapi Allah muliakan dengan. bila datang untuk uh, dijadikan mimpi kepada kita, hmm. disempurnakan Sempurnya. kejadian. Aa. Orang tanya, boleh ke orang mati cakap dengan kita? Ini barang perlu diingat Nabil ya. Ya. Yeah. Kita alam barzakh ni alam kematian kita bukannya totally disconnect dengan dunia oh. tak kita masih lagi ada sebab lagi? dia dinding. dinding adalah satu bar ada gitu. satu bar <laughs> tak ada. berapa kuatlah tapi ah, ada, ada satu bar dia ada satu dinding lagi hmm. sebab bayangkan begini dalam Quran dalam surah al-baqarah ayat 25 Allah taala rakamkan ahli surga nanti dia akan teringat hidup di dunia. Itu dia. Padahal alam akhirat ni berapa lapis ha. dengan kita? Daripada alam perut, alam rahim, alam, alam rahim. dunia, alam barzakh, alam padang mahsyar, maa naik alam surga. Yes. Tapi walaupun berlapis alamnya, dia masih lagi ingat teringat dengan dunia. Allah Taala rakamkan dalam Quran apabila mereka ni dihidangkan makanan dan buah-buahan, mm -hmm. hazal ladzi ruziqna min qabl Tuhan bagi dia makan pisang. Dia kata, eh, sama Apa pisang di Kuala Lumpur. Masa ha. dulu, sama lah. Ha. Merasa, eh, lain lah rasa dia. Ha. Artinya, dia masih boleh kaitkan dunia dengan, dengan surga, surga masa itu. Itu dah berapa lapis. Ini pula alam barzah dengan dunia. Jirannya Jiran. Jiran, sebelah-sebelah. Berjirannya. Je, ha. Sebab itu, ada kemungkinan... ...orang-orang yang dah meninggal... ...boleh berinteraksi dengan kita. Ha. Tapi, barang perlu diingat. Interaksi mereka itu... Bukanlah di atas benda-benda yang bersifat meragukan kita Ataupun bersifat syariat Dia tak boleh melibatkan syariat Dia tak boleh melibatkan Hukum ha. hakam tak boleh. tak boleh Dia hanya berceritakan ha, seronok, doa, no taubat Benda-benda lah. ha. begitulah dia berpesan pada anak-anak dia Itulih. Boleh Jadi ha. balik pada soalan tadi Kalau ha. ditanya boleh Jawapannya boleh Boleh, Ma boleh. Maknanya memang uh, boleh terjadi perbualan tu dengan si Mati Boleh terjadi perbualan ha. Tapi kalau dia dah mula cakap mengarut-ngarut Eh kau santau lah jiran kau tu teruk nak. Lah. Ah, <laughs> itu bukan bukan ahli keluarga kita lah tu yang datang ya, tu. Ataupun kita hantar ah. WhatsApp ke dia jawab dia dah meninggal lah <laughs> itu. Itu bukan lagi. Kau mana kau pergi? Lama aku hantar WhatsApp tak jawab. <laughs> Tengah chat telefon. Tak kau tanam aku tak bagi charger sekali dia kata. <laughs> contoh. Contoh, contoh, contoh Ustaz. Okey Ustaz. Yeah. Saya ada satu cerita juga saya nak kaunseling ha. dengan ustaz kerja lagi tapi yeah. sebelum tu kita nak pergi tanya dan kita nak dengar apa cerita orang ramai tentang uh, mimpi bertemu dengan si mati ni. Okay. Ha mari kita saksikan ustaz. Ha saya pernah bermimpi terlalu rindu pada saudara lepas tu ha, dia dah meninggal lah. Dia datang ke saya peluk saya. Terus menangis. Terlalu sayang dekat dia, dah lama tak jumpa dia. Lepas tu Nangislah, nangis menangis lah, saya tanya mak kan mak. Lepas tu mak kata kemungkinan dia tak terlalu rindu dekat dia Itu dia datang dalam mimpi dia kata Selalu mimpi, mimpi nenek saya Mimpi ya, kalau orang tua kita mimpi Orang meninggal tu dia kata minta doa lah Bila-bila tu dapat lepas mimpi tu kita minta hidup, hidup kita susah ya. sikit Ayah pun baru meninggal So selalu macam mimpi macam tu lah Macam kita orang bersatu balik Satu semeli. Dan macam senyum Kita orang macam kumpul balik adik-beradik ha, Yang jauh-jauh semua datang Jadi macam teringat balik masa Masa dia kecil tu lah Ada orang cakap kalau mimpi aa, Orang tu bercakap Maknanya syaitan Kalau orang tu senyap je Maknanya tu betul dia datang tengok kita saya pernah bermimpi uh, arwah mak mentu saya semua dia dia berkata, ber, berkata dia minta saya doakan untuk dia lah untuk kesejahteraan dia untuk buat saya kalau orang meninggal dia uh, menyuruh kita membuat sesuatu misalnya macam membuat kenduri doa selamat untuk dia saya percaya tapi tak semua saya percaya tentang uh, tafsiran mimpi Oh ah, tu dia ustaz. Ye. Ya. Ah, Tapi sebenarnya ustaz saya rasa mimpi didatangi orang yang dah pergi ni ada baiknya ustaz, hilang rasa rindu. Ya betul ah, gitu ya. Kan. Kadang kita rindu dengan mak bapak kita ke. Nampak peluk tu rasa peluk betul kan? Ah rupanya -rupa bantal aje bila bangun <laughs> tu. Tu yang sedih tu ustaz. Ya ah, kan? Tapi yalah kita kita dapatlah berjumpa tu. Tapi ustaz, saya nak tanya juga dengan ustaz kan sebelum saya kongsi cerita sahabat ha. saya. Ha sahabat ha. saya ni dia mimpi arwah ayah datang. Tapi tu sejak lagi. saya nak tanya ustaz. Contohnya bila bila mereka hmm. didatangi dengan orang yang dah meninggal ni, orang hmm. yang dah meninggal ni dah pun masuk ke alam barzah. Hmm. Ada tak ustaz cerita yang dia orang tanya eh macam mana keadaan di hmm. di sebelah sana? Ada tak ustaz? Baik, setakat ha. yang kita tengok di dalam kitab-kitab Tafsir hmm. Mimpi ini, yang banyak berlaku adalah si mati itu datang bercerita. Ha. Itu ada. Itu dia? Ada. Banyak juga yang kita baca kisah-kisah contoh yang berlaku. Dia cerita, oh nanti di, di apa nama, nanti soalan kubur itu ada betullah itu eh, nanti ada titian siratnya ah, dia ada cerita dia cerita ha. kalau anak-anaklah ha -ha. dia nak suruh anak dia taubat anak dia semua. taubat betul dan dia cerita nikmat yang dia sedang perolehi ha. aku dalam kubur dia, dia limpahi dengan cahaya ha. cerita para ulama dulu aku nampak engkau duduk di tempat yang tinggi apakah engkau diampunkan itu biasa berlaku itu dia biasa nampak berlaku. berlaku dalam mimpi-mimpi ha. orang-orang saleh ha. insyaallah kadang-kadang kita kalau kadang benda ni je yang boleh menggerakkan kita ya ustaz ya. Eh? Ya, ada orang ha. dengan mimpi tu dia boleh jadi berubah. Ah, ha, betul ustaz dia... ni yang saya nak kongsi cerita ha. ni. Ha. ha ni cerita real ni kawan ya. saya. Aha. sahabat saya a uh, sebaya dengan saya satu hari ni uh, dia didatangi oleh arwah bapak dia. Ah ha, dah meninggal dia datang arwah bapak dia arwah arwah bapak dia datang jumpa dia senang ni. Eh? Hmm. Dia kata dia datang dia cuit, "Eh, hey, tobatlah." Hmm. Ha dia suruh gitu je ustaz, "Eh, hey, tobatlah." Hmm. Tak hmm. sempat jawab apa, wo hilang. Wah. Ah dia bangun-bangun tu Ustaz, besok terus masuk tablik Ustaz. Ah Wah, dia, biasa sekali. dia cerita betul, dia terus dia terus tobat tanpa tanpa sebarang bertanya, tak dia nak pergi jumpa orang nak tafsir mimpi dia ke apa ke tak ada. Hmm. Dia cakap arwah bapak aku datang, aku jumpa, dia kata, "Eh, tobat." Hmm. Terus besok, besok tu sekarang ni alhamdulillah Ustaz hmm. dah sembahyang, dah mengaji, tolong orang apa semua dah tak macam dulu, dulu masya-Allah jahat Ustaz. Syaitan rajin. <laughs> mana kita ceramah sejam tak boleh uh -uh. ayah dia cakap sebenarnya ha, dia dengar ceramah bergeja-gejam tak jalan bapak dia cakap tu je eh tobat tobat ah. sebab orang dah mati sebab ya? orang yang dah itu hebatnya orang yang dah yeah. pergi ni bila dia datang kita dapat dia datang tu pun dah satu ustaz yeah. dia bagi kita sesuatu pula tu eh tobat ha kadang-kadang kita ada yang yang memerlukan sebegitu sekali ustaz. Untuk Tapi mula -mula. kalau bagi nombor jangan ambil. Bagi nombor Aa, jangan ambil. jangan buat Aa. kerjaan kerja sirik ni. Jauhkan. Tapi ada ke ustaz? Wallahu alam yeah. moyang dia datanglah ini oh, nombor yeah. first first prize lah. Ah ha, itu jangan percaya. Itu kurapat ya takhayul benda tu mainan syaitan. Ustaz. Ha. Sebenarnya moyang dia sebelum <laughs> nak meninggal tu on the way beli nombor tu. Oh okey. Tak sempat itu yang dia datang balik tu kau tikam Ha itu tak boleh. Itu janganlah. Itu orang ustaz. mati yang tak boleh dipakai. I, itu yang mati yang itu itu memang <laughs> kalau kalau betul jadi dekat anda, ha yang datang itu syaitan lah tu. Hmm. Ha tapi ustaz, hmm. kalau didatangi benda-benda sebegini, bila kita terjaga, hmm. apa yang kita kena terus pergi buat ustaz? Dia begini, kita ha. tidak boleh bayangkan mimpi kematian ni mimpi tak elok ha. tak. Sebab kematian ni adalah transform dari satu alam ke satu alam bukan itu dia the end Aa, dia beginning dia beginning sebab itu jarang kita jumpa tafsir jumpa mati ni benda tak elok sebab kehidupan barzakh adalah alam juga alam juga alam yang lebih besar betul kita dulu alam rahim mak kecil ya. Kecil. dalam perut mak Aa. bila kita pindah alam dunia kan besar, besar. kolongpo ni pun Kolompo dah besar kolongpo ni pun dah besar ni maknanya barzakh nanti lagi besar, besar. Kiamat lagi besar. besar. Surga lagi besar. besar. Dia lagi besar, lagi besar, lagi besar. Ah, itu ah. dia serba sedikit yeah. Ustaz eh. Okey Ustaz, kita yeah. rehat kejaplah Ustaz. Ya, ya, ya. Rasanya yeah, dah yeah. banyak sangat information dia orang dapat ni. Ada yang dah mula tertanya-tanya ni bila lah yang si arwah ni nak datang tengok aku pula. Kita rehat, kita kembali selepas ni Ustaz. Tafsir yeah. mimpi bukan sekadar mainan tidur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا dan mereka bertanya kepadamu tentang roh katakanlah roh itu termasuk urusan Tuhanku dan tidaklah kamu diberi pengetahuan melainkan sedikit surah al-isra ayat 85 Terima kasih kerana masih lagi bersama kami dalam Tafsir Mimpi. Okay. Bukan sekadar mainan tidur. Okey, Ustaz. <laughs> kita nak buka peluang untuk penonton-penonton yang ada di yeah. dekat sini, Ustaz. Yeah. Mana tahu dia orang ada soalan-soalan yang uh, kita pun tak pernah dengar sebelum ni kan. Uh, uh silakan. Siapa yang ada? Ah, uh, Kak. Uh, sila, sila, sila. Ah, uh, ingat Ustaz Zahnaq Baiyah tadi. <laughs> uh. Silakan, Kak. Okay, Assalamualaikum, Ustaz. Salam. Nama saya Shima. Hmm. Okey, saya nak tanya, selain daripada Ibnu Sirin, siapakah ulama' yang dianugerahkan oleh ilmu takwil mimpi? Sekian Baik. terima kasih. Imam Ibnu Sirin, terima kasih atas soalan, Aa. adalah jaguh dalam bidang tafsir mimpi, mimpi. ini. Aa, Sebab dia seorang imam kan? Imam ni gelaran dia gelaran Nama dia, dia. Syekh Ibn Sirin. Ha. Dia ni seorang ulama besar dalam bidang tafsir dalam bidang tafsir, tafsir mimpi. Tafsir mimpi. Banyak kitab-kitab yang telah dia buat mm -hmm. yang ada di pasaran sekarang ni adalah terjemahan daripada kitab dia. Itu dia. Kalau orang tanya kenapa tak ramai orang boleh tafsir mimpi ni? Mm -hmm. Sebab tafsir mimpi ni ilmu yang tak boleh dipelajari secara formal. Ha. Dia juga adalah pemberian, pemberian. anugerah Allah ha. Taala. Ha. itu dia. Bakat. Bakat. Sebagaimana bakat yang kita tengok cuaca tadi mana belajar? Betul. Tapi ha. dia ada geruh. Ha. Kadang kita nak keluar sempang Kita rasa eh, boleh keluar tak roundabout ni ha. Tiba gerak hati kita kata keluar Sekali okey Orang yang lambat ada kena langgar dan macam-macam ha, Nasib baik aku keluar Siapa yang kat? Benda ini tak boleh dibelajar secara formal dia... Gerak hati ha, gerak Sebab hati. itu dalam bidang tafsir mimpi ni Ramai ulama' yang uh, mahir dalam bidang ini hmm. Tapi nak jadi jago macam Ibn Sirin susah. susah Macam main bola lah Yelah. Semua dalam dalam tempat kita pada ha. hari ini ni semua pandai main bola. Betul? Tapi beberapa orang je wakil Malaysia? Ha, tak, dia. main. Tak main. Main semua boleh. boleh. Nak peringkat terbaik jarang jaranglah lah. Ha, sebab itu di Nusantara kita ni pun kurang nak cari ulama itu yang betul-betul jago dalam bidang tafsir mimpi. mimpi. Ha, Okey. Ah, itu dia eh. Agak dapat. Aa, ada lagi soalan lain? Ah, ha, bang, Silakan. Ya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Uh, saya Hasrur. Ya. Okay, saya nak tanya Ustaz. Islam melarang kita untuk menilik nasib. Baik. apa perbezaannya di antara menilik nasib dengan mentafsir mimpi dalam Islam, Ustaz? Baik. Masih, Ustaz. Haa. Baik, terima kasih. Ini soalan yang bagus. Ini soalan bagus ni, Ustaz. Menilik nasib ini, dia lebih kepada menilik pada fizikal kita. Okey. Tapak tangan, Haa. telinga, urat macam-macam lah. Yelah, Ustaz. Dia orang kata kalau lain ni bersambung panjang umur. Oh, begitu ya? Saya punya, dia patah balik ni. Macam mana <laughs> ni, Ustaz? Ha ini ni kahwin dua ni. Ah. <laughs> ha. Ha. Jangan mai tu kat sini ustaz. Niat tu memang ada. Bila kita pergi jumpa orang tengok ah. eh awak ni kahwin dua. Hmm. Akhirnya suami uh, isteri dia marah. Ah. Bergaduh padahal benda itu ramalan. Ramadhan ini yang mengosakkan. Uh -huh. pun mimpi ni lain. Mimpi ni pengalaman rohani kita. Spiritual kita. Yang orang lain pun kadang-kadang ada je jumpa benda itu. Hmm. Contoh saya percaya semua dalam ni pernah mimpi terbang. Mesti pernah Tiba-tiba terbang di atas pokok, gayat ah dah bila nak turun ni. Uh -huh. Tapi tak ada orang nak tanya kenapa aku mimpi macam kenapa? tu. Kenapa? Kenapa mimpi kau, mimpi kau terbang? Ah dan uh -huh. rupanya ramai lagi orang mimpi terbang. Pernah mimpi terbang, terbang ustaz. Uh -huh. Semua orang pernah mimpi terbang, melayang, dia boleh melompat dari satu jalan ke bangunan sebelah, terbang Superman tu tidaklah, uh -huh. dia boleh lompat tinggi, tiba-tiba ringanlah. Ah ringannya uh -huh. dia boleh melayang-melayang gitu semuanya ada maksud-maksud yang tersirat hmm. tetapi dia bukannya meramalkan masa depan kita ha. macam orang pergi menelik ni tengok downtrop ayah yo banyak ...kaya. Oh, kan you tak boleh naik kereta ini ni nanti ha. accidentlah jangan lah. naik kereta melah <laughs> nanti you berdalah ha, sampai jenis lah, tak. sudah tak ha, naik kereta sampai sudah ha itu dah siri hmm, tak, tak boleh. boleh tafsir mimpi ni lebih kepada perjalanan rohani kita hmm. tuhan bawa kita jalan ke belakang jumpa sejarah dulu-dulu atau bawa ke depan hmm. itu aja dia hmm. tidak menentukan nasib kita ha. cuma kita melihat apa maksud di sebalik gerak hati dalam tidur kita itu? Itu dia, Ustaz. Sangat berbeza. Aa, hmm. Itu dia. Tapi saya rasa lebih uh, lebih elok kalau jenis yang macam kita. Contohnya macam sahabat saya tadi itu. Aha. Mimpi dia, ayah dia datang suruh dia taubat. Something yang positif lah Ustaz yang dia itu dapat. Itu yang kita nak. Aa. Sebab itu jangan kita ingat bila mimpi mati, hmm. kita mati orang mati jumpa mayat. Itu tak baik. Tak. Mimpi benda-benda mati ni ada juga kebaikan-kebaikannya. Hmm. Kalau kita misalnya jumpa mimpi jumpa mayat, itu maknanya insya-Allah akan dapat harta mudah-mudahan. Kalau mimpi, mimpi mayat dapat harta ha? Ustaz? Dapat harta. Harta si insya-Allah ke apa? Wallahu alam. Mungkin dapat bisnes ke apa. ke apa. Hatta kalau mimpi anak mati sekalipun, itu dia. Aa, anak mati itu tandanya kita ini akan selamat daripada musuh. Hmm. Dia ada pendetailan-pendetailan dia. It kalau itu dia. kita aa, aa, kita mimpi orang mati kita meratap, Menangis-nangis menangis Orang itu akan ditimpa musibah orang Yang nak kita mati mimpi itu ha. Yang mati itu Kita pula menangis Maknanya Ustaz ha. Kalau kita kenal dengan yang si mati itu Kita menangis ni. Kita, ha. uh, dan kata Ustaz Mungkin si mati dia, dia akan ditimpa musibah kita Masibar. boleh jumpa dia dan bagi tahu dia aku, bagi tahu dia kau, kau, kau ada baik -baik kau apa? ni main motor sudah sudahlah nak laju laju ah. ni janganlah pelan pelan kita tak cakap apa apa Betul? kau janganlah main main motor anak kau kecil kecil lagi ah, contohnya kan takut musibah ah, dalam masa yang sama memperingati ustaz. ya nasihat itu nasihat. dia nasihat <laughs> alhamdulillah uh, harap tuan-tuan dekat sini dan juga di rumah kita dapatlah ustaz insyaallah ha ah, kan Uh, sebenarnya bukan bukan saja-saja dia kalau kita mimpi ni bukan saja-saja mungkin ada yang betul-betul didatangi oleh syaitan hmm. saja nak buat kita sesat ah. uh, tapi ada sesuatu tu uh, yang datang untuk kita untuk bukan saja kebaikan kita tapi untuk semua orang juga. Ya Ustaz. betul. Sama-sama kita ambil benda ni sebagai positif. Kita jumpa lagi di episod yang akan datang dalam tabir mimpi bukan sekadar mainan tidur. Selamat malam. Eh selamat malam pula. Terima kasih. Assalamualaikum. Nampak